Oh, main halo, nak. Gugurin tu dia. Pero may laman diba? Kain tayo guys. Guys, guys. Oo, okay. Ugaw ni Kuya Inver. Lagi ng... Kailangan lagi ng Selly. Haluin. Man. Kalamansi. Hungry. Ini apa nak kubur tu yang kubur tu nak lugau macam mana ya? Kalau kubur tu yang cakap dua tangkas ni. Butuh sanu kalau. Sapin sana,